Okey guys, Assalamualaikum guys. Hari ni aku ada barang earphone daripada China, jenama Plextone G2 LED Lightning Gaming. Barang ni daripada China datang, aku pun tak tahulah macam mana dia boleh hantar kat aku. Mungkin dia suruh aku review kot untuk apa, barang produk baru dia ni. Sekarang kita try unboxing dulu, tengok macam mana. Korang boleh